Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, hari ini kita akan uh, mengenal sedikit tentang uh, seni perkerisan Nusantara. Uh, mengenal bagaimana uh, keris yang baik, uh, warisan Nusantara khususnya bagi kita orang Melayu. Uh, apa yang dia ada di hadapan saya ini ada beberapa contoh. Uh, keris-keris tua a uh, daripada uh, seluruh uh, dari beberapa daerah uh, di nusantara termasuk uh, daripada Jawa, Patani, semenanjung, daripada Bugis, Sumatera pun ada. Uh, jadi kita bermula dengan sedikit pengenalan uh, untuk kita mengenal keris. Ya. Uh inilah yang kita namakan keris keris ini terbahagi kepada bahagian mata bilah bahagian hulu dan aksesori yang kita panggil uh, pendongkok ini ialah keris uh, Melayu dengan hulu yang kita sebut sebagai bentuk jawa demang ini hulunya daripada material perak dan bilah ini kita kenali sebagai keris pendawa lima di mana uh, dapur ataupun bangunannya dengan lok lima uh, dan dipercayai keris ini uh, berasal daripada daerah Patani Tua uh, jadi saya akan masuk kepada satu persatu pengenalan uh, Beberapa keris dengan ciri-ciri daerah uh, kita bermula dengan keris uh, Jawa dahulu. Okay, di sini ialah contoh uh, keris daripada uh, Jawa sebilah keris tua uh, dengan pakaian yang kita sebut pendok bentuk uh, sarung ini kita panggil ladrang dan hulunya kita kenali sebagai hulu nunggak semi. Inilah kerisnya. Bilahnya kita kenali sebagai dapur tilam sari dengan pamur lintang kemukus dan soda sakler ataupun lidi sebatang. Dianggarkan era pembuatannya ialah majapahit akhir ataupun pada awal demak Ini juga ialah uh, keris daripada Jawa uh, menggunakan sarung dia kita uh, kenali sebagai ladrang solo iras. IRAS ini bermakna uh, ladang apa sampai sarungnya dengan batangnya dibuat daripada sebongkah kayu. Tidak tidak uh, berasingan dengan pendok uh, kita kenali sebagai pendok belawah. Dibuat daripada uh, kuningan tembaga Dan inilah bilahnya uh, Bilah ini di uh, tangguh Tangguh ini sebenarnya ialah uh, pengenalan kepada uh, Kita menilai kepada era mana keris ini dibuat Kita sebut tangguh bahawa keris ini boleh ditangguh, maksudnya kita boleh estimate, kita boleh anggarkan era mana uh, dia dibuat berdasarkan beberapa ciri. Uh, pertama daripada uh, besi, uh, tempa besinya, dapurnya, uh, ricikannya, uh, hasil tempa, pamu. Dan sebagainya kita rangkumkan dan kita akan nilai era mana yang yang akan kita letakkan uh, pembuatan kris ini dipercayai kris ini eranya ialah uh, era pajajaran di Jawa Barat ataupun tanah Pasundan. Seterusnya kita akan pergi kepada uh, keris daripada daerah Sumatera. Ini bentuknya. Keris daripada uh, Sumatera, kemungkinan juga Riau, uh, dengan uh, sampir kayu, sampirnya dibuat daripada kayu kemuning, batang daripada kayu sena, hulu daripada kemuning tua uh, di Sumatera. Dan keris ini kita kenali sebagai uh, Merdapur jaran guyang Lok tujuh Dibuat daripada besi sebatang Dengan teknik lipatan Yang uh, sangat banyak Mungkin beribu kali lipatan uh, Keris ini Ganja iras Maksudnya ganja dan bilahnya menyatu uh, tidak, tidak diasingkan Dan ini ialah bentuk keris Sumatera khusus Ialah daerah uh, Palembang Kalau kita lihat tadi ya, uh, ada beberapa variasi. Uh, kita dah tengok uh, keris daripada Jawa yang mungkin dikenali di mana bermulanya keris itu dari sejarahnya, dari artifaknya, dari peringgalannya. dikatakan awalnya daripada Jawa, mungkin ada pendapat lain uh, yang mengatakan ada di tempat lain tapi setakat ini data mengatakan bahawa perkerisan itu uh, menyebarnya daripada Pulau Jawa di zaman di zaman Majapahit. Jadi, seterusnya kita akan pergi kepada satu keris uh, di daerah yang lain. Daripada Jawa, kita pergi kepada Sumatera uh, dan uh, kita akan pergi keris daripada uh, daerah uh, Patani ya, di utara Semenanjung. Ini kerisnya. Ini sebilah keris tua. Perhatikan ya, sampir keris patani yang ini tadi jawa, walaupun ada perbezaan dan inilah sebenarnya ciri-ciri daerah bagi membezakan uh, perkerisan yang ada di Nusantara ini. Kalau kita tengok di sini, bentuk hulu ini kita panggil kerdas patah tiga, di sini kita panggil sebagai sampir tebeng, batangnya dibuat uh, daripada kayu sena bilahnya berlok sebelas dengan bentuk dapur yang dikenali sebagai sabuk intan. Keris ini dipercayai dahulunya dipegang oleh gulungan-gulungan bangsawan... ...ataupun dipegang oleh orang kedua yang memerintah dalam sebuah negara... Iaitu Puteri Mahkota ataupun Raja Muda. Keris berlut sebelas. Dibuat daripada besi sebatang juga dengan teknik tempa lipat. Okey, seterusnya. Ini sebilah lagi keris. <coughs> daripada daerah Semenanjung, uh, pakaiannya menampakkan bahawa dia datang daripada uh, Terengganu, uh, Hulu, uh, macam seperti tadi juga keris uh, Hulu, kerdas, patah tiga, uh, ciri-ciri utara Semenanjung, patani, bilahnya. Huh? Kalau kita perhatikan panjang bilah. Kebanyakan keris-keris tua atau keris-keris pur dia lebih panjang. ini mengambil pada bentuk zaman kerajaan Singosari di Jawa. sekitar tahun 1290 90 90 93 begitu. Zaman Singosari sebelum kerajaan Majapahit. Keris ini berluk sembilan Loknya kita kira daripada sini. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan dan sembilan. Itu cara pengilaan uh, lok yang betul. Seterusnya. Juga ini daripada daerah uh, Patani. ...ataupun kita kenali sebagai keris coting... ...berbilahkan anak alang. Sampir ini kita kenali sebagai sampir sari bulan. Ini bentuk khusus bagi keris-keris patani... ...dengan hiasan perak dan ukiran halus. Biasanya coting ini, ini bentuknya... ...kalau anda perhatikan bentuk awal yang akan berubah menjadi tajung keris tajung yang kita kenali dan inilah yang awalnya dan dipercayai yang lebih awalnya ialah Raja Mala daripada Tegal Cirebon jadi evolusi pergerakan penyebaran keris itu berlaku di Nusantara dan perlu kita ingat bahawa keris ini ialah satu pusaka warisan lambang menyatunya Nusantara waktu itu tidak terpisah-pisah dengan sempadan dan dan daerah kerana ini juga menggambarkan bahawa kalau kisah gemilangnya zaman Majapahit itu di Jawa di Kelantan juga terkenal dengan Majapahit II maknanya ada perhubungan kekeluargaan yang rapat dan bilahnya ialah keris anak alang ini bentuk anak alang Uh, kita panggil gandik polos tidak ada kembang kacang atau belalai gajah dengan rincikan khusus patani dan ini ialah bentuk pamur yang dikenali di patani sebagai pamur cincang huh? pamur khusus uh, dibuat dengan tujuan-tujuan uh, yang tertentu oke okay, seterusnya di sini ada satu variasi keris ya dipercayai keris ini datang daripada daerah Terengganu keris-keris Terengganu pada tahun sebelum 1600 sehingga ke 1800 bentuk ini ialah khusus kepada ciri-ciri daerah Terengganu. Sampirnya lebar, besar dan tebal. Menggunakan hulu patah tiga Patani, hantu hulu patah tiga Patani ialah pengaruh Bugis yang di asimilasikan daripada daripada bentuk seekor burung. Kerana bangsa Bugis ini sentiasa merantau. Dan laut itu ialah kehidupan bagi mereka. Bilahnya begini. Sebilah kris keris berluk sembilan. Dengan pamur. Yang kita sebut pamur ni. Di sini kita. Ini lagi yang kita panggil pamur. Hasil daripada lipatan besi yang dibuat berulang-ulang mungkin berpuluh sehingga beratus kali untuk mengetahui lebih lanjut kita akan adakan satu bengkel tentang mengenali keris budaya keris dan bagaimana mencari memilih keris yang baik apa itu keris yang baik kita akan kupas di situ nanti Uh, khusus dibawakan oleh uh, gelanggang gayung bersepadu di uh, terminal bersepadu selatan uh, kita akan insyaAllah pada tarikh 20 hari bulan April uh, pada 2012 jadi kepada yang uh, nak mengetahui lebih lanjut sila hadir di sana nanti eh, dan, uh, kalau ada, uh, ada keris pusaka yang nak merujuk supaya kita berkongsi Sila bawa sekali. Kita jumpa kat sana. Okay. Terima kasih.